cara berkempen ni dia orang ni tak berubah daripada dulu lagi. Nak mengaburi mata rakyat, nak cuba mempecah belahkan dan menanam kebencian, politik-politik dendam. Kadangkala orang yang tak tahu boleh keliru. Tetapi pada PRU yang ke-14, mereka telah diberikan peluang. Jadi rakyat kali ini boleh buat perbandingan. Dan saya tengok sendiri bila saya turun dalam minggu pertama ni, fasa pertama, saya turun ke jentera-jentera kita, kepada PDM-PDM, dan nampak bukan sahaja ada perubahan di kalangan kaum-kaum Cina, Melayu, India, tetapi pada golongan muda juga. Semalam saya ada program dengan anak-anak muda Sembrong. Saya tengok bahawa semangat memang baik. Saya harap bahawa ini dapat diteruskan dalam fasa kedua kempen kita menjelang 19 hari bulan. Dan saya mendoakan bahawa momentum yang saya lihat di Sembrong ini sama juga di kawasan-kawasan lain yang ditandingi oleh calon-calon Barisan Nasional kita. Jadi majalah sesak akhir nanti pengundi, apa cara nak lakukan pada pengundi sesak akhir ni? Biasa dah macam-macam. Yalah, yang pertamanya jangan dengar bulat-bulat apa yang diorang cakap ni, kerana diorang tahu pada penghujung tu tidak ada masa untuk kita nak jawab. Tetapi tengok dari segi track record dia sebelum ini pun, banyak perkara-perkara yang dilontarkan akhirnya dah merupakan fitnah. Akhirnya yang kita boleh jawab, tetapi penghujung-penghujung ni yang kita ambil mudah. Saya percaya mereka akan lontarkan macam-macam dakwaan, tuduhan, tetapi akhirnya tak ke mana pun tuduhan-tuduhan ini. Kita dah laluinya masa PRU ke 14 dahulu. Kita dah laluinya sebelum parlimen dibubar. Kita dah laluinya selepas parlimen dibubar. Sekarang ini kita dah laluinya selepas penamaan calon dalam tempoh berkempen. Jadi hujung-hujung tu yang paling penting, nasihat saya kepada UMNO dan Barisan Nasional, pastikan jentera kita dah siap sedia untuk tarikh pembuangan undi itu. Kedua, pastikan jentera kita dah mendekati pengundi-pengundi putih kita. Ketiga, pastikan bahawa jentera kita telah mengenal pasti pengundi-pengundi putih yang berada di luar kawasan. Keempat, pastikan pengundi-pengundi putih kita yang di luar kawasan balik mengundi dan berikan sokongan dan pengundian kepada Dacin Barisan Nasional.